Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jadi lambat sikit start hari ni. Kereta bateri kau tengah beli kedai ni pasal burung lah. Jadi masalah sikit lah, nak rohok sikit cara ni. Lewat sikit lah. Okay, hari ni kita nak sama balik kitab Sahih Fiqh Sunnah karangan Abu Malik Kamal bin As-Sayyid As-Salim. Sahih Fiqh Sunnah karangan Abu Malik Kamal bin As-Sayyid As-Salim. Kita dalam bab diat lagi lah, sambungan dalam bab diat lah. Okey. Ada katanya lah, apakah pelaku pembunuhan ikut menanggung diat bersama akilah dah? Orang bunuh tu, pembunuh tu, adakah dia tanggung juga denda diat tu lah bersama akilah tu, anak beranak dia lah, orang sekapu dia, orang anak beranak dia tu, dia kena tanggung attack ke tidak? Okay, kalangan ulama mazhab Hanafi dan Maliki berpendapat bahawa pelaku ni, pembunuh ni, pelaku ataupun bukan pelaku, bukan pembunuh pun, ataupun orang hak juga tangan je tu lah, pelaku lah kita dah, juga boleh ikut menanggung diat bersama-sama dengan akilah. Ya, seperti salah seorang dari mereka. Serupa lah sistem macam dia tu, anak beranak habis putih kapus, seperti anak beranak dia lah, kabilah dia tu, kira anak beranak di belakang lah. Kerana beban yang mereka tanggung adalah berdasarkan solidariti kesetiakawan. Maksudnya solidariti, maksudnya dia kuat orang dulu, kekeluargaan kuat dah. Orang Arab jadi dia keturunan dia kuat, tak tahu Allah ni dulu kat memang kuat lah. Kita pun kuat juga dulu dah. Sekapu tu anak beranak belakang. Kalau gapo-gapo masalah, tanggung belakang sekapu dah. Perai apa sekapu dah. Ada kapu dengan kapu perai dah. Maksud kuat, asal biah dah. Dan tidak diragukan lagi bahawa ia boleh menolong dirinya sendiri. Kalau dia ada, dia boleh tolong diri sendiri. Sebagaimana ia boleh menolong yang lainnya. Selain itu adalah akilah, anak beranak dia. Adanya akilah hanyalah sebagai penanggung kejahatan, maka seharusnya dia lah yang lebih berhak untuk menanggungnya. Sebenarnya dia lah, bukan anak beranak dia, tapi moga tanggungjawab keluarga bersama ni. Pakat lega lah, pakat lega, tolong menolong, bayar dia lah. Sementara itu, kalangan ulama mazhab Syafi'i dan Hambali berpendapat bahawa pelaku tidak boleh ikut menanggung diat bersama-sama dengan para akilah. Ini mazhab Syafi'i dan Hambali ya. Kerana Nabi SAW telah menetapkan tanggungan diat kepada akilah, bukan kepada pelaku. Dia kata gitulah. Dalam hal ini, saya ni tuan kitab ni, Abu Malik, ingin menanggapi barangkali pendapat ini lebih unggul. Kerana hukum pokoknya adalah keharaman harta benda seorang Muslim, kecuali dengan adanya dalil. Pendapat ini juga dianut oleh Ibn Hazm. Dia katanya pendapat mazhab Syafi'i dan Hambali, iaitu anak beranak tanggung, bukan si pembunuh ataupun si pelaku, si pembuat apa dia tanggung. Dia kata gitu dah. Wallahu a'lam, bagi kita anak beranak serupa dah. Yang seterusnya, pembayaran diat dengan sistem cicilan, sistem ansuran ke apa dia. At-Tirmizi menjelaskan para ulama sepakat bahawa diat diambil dalam jangka waktu 3 tahun. Maksudnya bukan sekaligus bayar dah 3 tahun. Secara beransuran dah. Dan tiap tahun diambil sepertiganya. Umar, Ali dan Ibn Abbas juga memutuskan untuk membebaskan diat kepada akilah selama 3 tahun. Jadi masa tempoh dibagi masa 3 tahun. Dan tidak ada seorang sahabat pun yang menentang keputusan tersebut. Keputusan mereka diikuti oleh para ulama setelah mereka. Hanya sahaja para ulama mazhab fiqh memahami dari keputusan ini bahawa pembayaran secara beransuran tersebut adalah wajib. Wajib, dia kata dah. Raja' al-Bada'i al-Muntaqa Qari al-Baji Raudatul Talibin al-Mughniya. Tetapi yang mungkin difahami dari keputusan para sahabat dan ijma' ini bahawa dalam tata cara pembayaran diat ganti rugi ni bagi akilah, bagi anak beranak si pembunuh, si pembuat tu tak, diberlakukan sistem ansuran selama 3 tahun sebagai upaya untuk memberikan keringanan pada mereka. Jadi sistem angsuran ini diberlakukan jika diat tersebut dinilai memberatkan mereka. Kalau ia berasa berat tak, boleh tanggung sampai 3 tahun. Namun jika mereka kaya raya dan tidak merasa berat untuk membayar secara langsung, maka diat tersebut boleh diberikan secara kontan, secara langsung lah, terus sekaligus boleh dah. Dengan demikian, sistem angsuran di sini tidaklah wajib, akan tapi baik itu kontan secara sekaligus bayar atau secara angsuran disesuaikan dengan keadaan dan kemaslahatan, sebagaimana ditegaskan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah, Raja' al-Majmu' Fatawa. Ini adalah ulama mazhab Hambali, meskipun majoriti dari mereka berbeza pendapat dengan Ibn Taymiyah ni. Dia insaf. Ibn Taymiyah ni mazhab Hambali, tapi
pendapat dia dalam bab ini berbeza dengan pendapat ulama mazhab Hambali yang lain lah. Okay, kriteria diat apa pun bayar denda ni nak apa berupa unta lah. Rujuk al-Balai, Jawahir al-Iqlil, Mughni Muhtaj, Mughni dan Insaf. Jika diat ganti rugi berupa unta, maka menurut keempat imam mazhab, diat ganti rugi yang dibayarkan dalam pembunuhan tidak sengaja berjumlah 100 ekor yang terbahagi dalam 5 kategori. Pertama, 20 ekor unta bintu makhad, unta betina yang usianya 1 tahun. Yang kedua, 20 ekor unta bintu labun, unta betina yang umurnya 2 tahun. Yang ketiga, 20 ekor unta hiqah, ini unta betina yang umumnya 3 tahun, umurnya 3 tahun. Yang keempat ada 20 ekor unta jaza'ah, unta betina umur 4 tahun memasuki usia ke-5 tahun. Unta ni besar dah lah kalau setahun tu umur pun dah. Inilah yang disepakati oleh ulama, sedangkan 20 ekor sisanya masih dipersisihkan. Ini 80 aku dah. Sampai 80 tu sepakat. Hak 20 ekor dipersisihkan. Kalangan ulama mazhab Hanafi dan Hanbali mengatakan bahawa 20 sisanya berupa unta banu makhad, yakni unta jantan yang usianya 1 tahun. Hal ini berdasarkan pada hadis marfu' yang diriwayatkan dari Ibn Mas'ud. Diat pembunuhan tidak sengaja adalah 20 ekor unta hiqah, 20 ekor unta jaza', 20 ekor bintu makhad, 20 ekor unta bintu labun dan 20 ekor unta banu makhad. Banu makhad tu hak khilaf lelaki sekalian. Hadis Naim hadis Abu Daud, At-Tirmizi, An-Nasi, Ibn Majah. Sedangkan kalangan ulama mazhab Maliki dan Syafi'i menyatakan 20 sisanya adalah banu labun, unta jantan berumur 2 tahun. Pendapat ini disampaikan oleh Umar bin Abdul Aziz, Az-Zuhri, Al-Laith dan Rabi'ah. Kerana Nabi SAW membayarkan diat orang yang melakukan pembunuhan di Khaybar dengan 100 unta yang diambil dari Baitul Mal, dan di antara unta tersebut tidak ada unta banu makhad, unta jantan yang usianya 1 tahun. Bukan banu makhad, tapi yang ambil banu labun lah, unta lebih 2 tahun dah. Hadis ini sahih dah. Telah disebutkan dalam hadis panjang pembahasan Al-Qasamah, sumpah dalam kes pembunuhan. Jadi hadis ini kuat, sahih. Sementara itu, Tawus berpendapat bahawa dia unta dibahagi menjadi 4 kategori sesuai dengan yang terdapat dalam hadis riwayat Amr bin Syu'bah dari ayahnya, dari datuknya, bahawasanya Rasulullah SAW bersabda, "Man kutina khata'an fadiyatuhu mi'atun minal ibil, 30 binta makhad, wa 30 binta labun, wa 30 hiqatan, wa 10 banu labun, zukur." Pada siapa yang terbunuh secara tersalah tanpa tersengaja, maka diatnya ganti ruginya adalah 100 ekor unta, 30 ekor bintu makhad, unta betina yang usianya 1 tahun, 30 ekor bintu labun, unta betina yang umurnya 2 tahun, 30 ekor hiqah, unta yang umurnya 3 tahun, dan 10 ekor bintu bani labun, ini unta jantan yang umurnya 2 tahun. Hadis Hasan, hadis Abu Daud, An-Nasi dan Ibn Majah. Di sekitar dalil kita tengok tu kuat hak kata khilaf hak kata bani makhad ke bani labun lah hak kuat. Bani makhad ni setahun, utang setahun ke atas. Bani labun 2 tahun ke atas dah. Jadi kuatnya hak tu lah. Diat pembunuhan separah sengaja. Tadi tak sengaja dah. Ini diat separuh sengaja. Para ulama sepakat bahawa pembunuhan separuh sengaja mengharuskan adanya diat yang diperberatkan lagi. Tak sengaja tu kurang sikit dah. Hak sengaja, separuh sengaja ni berat sikit daripada tak sengaja dah. Berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna fi qatilil khata'i shibhil 'amdi ma kana bis-sawti wal 'asa mi'atun minal ibl, minha 40 fi butuniha auladuha." Ketahuilah diat ganti rugi orang yang dibunuh separuh sengaja dengan cambuk tongkat adalah 100 ekor tu. Yang guna rotai kau, yang guna tongkat kau, logiknya kata tu tak mati dah. Baru 3 kali 4 tak mati logiknya, tiba-tiba mati dah. Jadi orang ni supaya kira separuh sengaja adalah 100 ekor unta, yang mana 40 di antaranya di dalam perutnya terdapat anaknya yang sedang hamil. Hadis Hasan. Jadi payah sikit, ia kena ada hak 40 ekor nak ada hamil dah. Jadi mahal lagi lah untuk hak hamil ni. Menurut jumhur ulama yang mengakui adanya pembunuhan separuh sengaja, diat tersebut dibebankan kepada akilah, pada anak beranak.
si pembuat dan pelaku tu. Berdasarkan hadis riwayat Abu Hurairah bahawasanya dua wanita dari Bani Huzail terlibat pertengkaran. Kemudian salah satunya melempari yang lain dengan batu hingga terbunuh. Keluarga yang terbunuh pun memperkarakan pelaku ke hadapan Rasulullah SAW. Dan beliau menetapkan diat wanita tersebut kepada akilahnya. Hadis sahih. Hadis riwayat Bukhari, Muslim lah. Alasan lain, kerana adanya syubhat ketidaksengajaan. Mengingatkan pembunuhan ini terjadi dengan suatu alat yang secara umumnya tidaklah dimaksudkan untuk membunuh. Atau secara umum tidaklah mematikan. Sehingga kedudukannya seperti pembunuhan tidak sengaja. Sementara itu, menurut kalangan ulama mazhab Hanafi, pelaku boleh bergabung dan menanggung diat tersebut. Hal ini berbeza dengan pendapat yang disampaikan oleh ulama mazhab Syafi'i dan Hambali. Jadi, kita bercerita sebelum ni. Hak tak sengaja apa, hak sengaja apa. Jadi kaedah mengikut mazhab Hanafi ni boleh pelaku kena lega petihan dululah nah. Bukan mestinya pada anak beranak dia dah. Diat dalam pembunuhan ini juga boleh dibayar dengan beransur-ansur dalam kurun waktu 3 tahun. Dia mana setiap akhir tahun dibayar sepertiganya. Sebagaimana telah dijelaskan dalam diat pembunuhan tak sengaja. Menurut ulama fiqh, diat ni ganti rugi tidak diperberat pada selain unta kerana diat tersebut telah ditentukan. Selain itu tidak ada dalil selain unta dalam hal ini sehingga hukumnya dikembalikan pada tuntutan syariat. Kasyaful qina'. Nah, secara umum kita katanya kalau ada unta lah. Kalau tidak kak ada kiyah macam-macam, ada kata 200 lembu dan apa, tapi kita unta lah. Kalau nak kiyah-kiyah nilai harga pun dengan unta dah. Pasal tu dah kebanyakan zaman Nabi dah. Itulah ditetapkan oleh Nabi lah. Jadi perkiraan dia kalau nak meningkat dan menurun, kita tengok unta lah dah. Nilai unta, nilai harga unta dah. Yang ketiga, diat pembunuhan disengajakan. Rujuk Bada'i Ad-Dasaqi Bughni Muhtash Al-Mughnina. Menurut ketentuan dasarnya, pembunuhan sengaja mengharuskan qisas. Sebagaimana telah dijelaskan dalam bab jenayah. Kena qisas lah sepatutnya dah. Tetapi jika kisah tersebut gugur dari pelaku, baik kerana adanya pemberian maaf dari ahli waris. Anak beranak dia beri maaf. Bukan beri maaf bodoh-bodoh gitu dah. Dia beri maaf dengan bayar ganti rugi lah dah. Pemberian maaf dari ahli waris, wali korban atau kerana hal-hal lainnya. Sebagaimana telah dijelaskan sebelumnya. Maka kes tersebut mewajibkannya. Ada syubhat lain, keraguan lain. Maka mungkinlah dia turun pada daripada hukum balas kepada wajib diat dah. Baik atas dasar damai sebagaimana dijelaskan oleh kalangan ulama mazhab Hanafi dan Maliki maupun sebagai ganti dari qisas. Meskipun tanpa izin dari pelaku dah. Sebagaimana yang dijadikan landasan oleh kalangan ulama mazhab Syafi'i ni. Mungkin pelaku tu biarlah daripada anak beranak aku tangguh biar aku mati dah. Tak minta izin dia tu. Dia kata tak sih bunuh nak. Tak sih bunuh balas jadi kena bayar diat dah. Okey. Sehingga diat pada asalnya bukanlah hukum asal pada kes pembunuhan disengaja. Jadi diat ni bukan hukum asal. Hukum asal dia ialah bunuh balas. Sedangkan kalangan ulama mazhab Hambali berpendapat bahawa diat ganti rugi juga merupakan hukuman dalam pembunuhan disengajakan selain qisas. Mazhab lain kata supaya dah kalau tukar anak beranak dia kata diat lalu lah. Ini asal dia kena betul-betul jelas lah. Maksudnya kalau mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki ke apa ni, jika dia kena kisah dulu. Kalau betul-betul anak beranak tu sahih sungguh baru dia berhenti tukar pada diat dah. Gitu dan lebih kurang. Hukuman yang wajib berlaku kepada pelaku menurut mereka mazhab Hambali ini adalah salah satu di antara dua hal tersebut. Iaitu qisas ataupun diat. Boleh pilih dah. Sedangkan wali pelaku diperbolehkan milih di antara keduanya meskipun tanpa kerelaan pelaku tu. Maksudnya tak tanya nak maaf. Aku ni nak bincang ni aku nak maaf muka nak suka tak tanya nak. Dia kata tak apalah maaf nak diat dah. Boleh tukarlah. Diat dalam pembunuhan disengaja sifatnya diperberatkan, baik yang mewajibkan qisas yang kemudian gugur kerana adanya pemaafan, syubhat atau hal lainnya. Boleh juga pada dasarnya memang tidak wajib qisas. Seperti orang tua yang membunuh anaknya. Hanya saja para ulama berbeza pendapat dalam mekanisme pemberatannya. Nak berat hukum ini macam mana cara dia lah. Gitulah. Okay, pendapat yang kuat. Aku yakni Abu Malik, tuan kita ni katakan ada sebuah riwayat dari Nabi SAW
yang menyebutkan bahawasanya bila bersabda man qatala muta'ammidan dufi'a ila awliya'il maqtul fa in sya'u qatalu wa in sya'u akhadhu ad-diyah wa hiya 30 hiqqatan wa 30 jaz'atan wa 40 khalifatan wa ma sulihu 'anhi fa huwa lahum wa dhalika li tashdidil 'aqli. Barang siapa yang bunuh dengan sengaja maka ia diserahkan pada ahli waris korban yang terbunuh. Jika mahu mereka boleh menerapkan hukuman mati kepadanya dengan qisas. Jika mahu mereka juga boleh mengambil diat berupa 30 ekor unta hiqah, yakni unta betina berumur 3 tahun dan memasuki usia 4 tahun. 30 ekor jaza'ah, yakni unta betina berusia 4 tahun dan memasuki usia 5 tahun. Dan 40 ekor unta hamil. Lalu wang kompensasi damai dengan pelaku juga menjadi hak mereka. Ada leban denda lagi nak, ganti rugi lagi nak. Hal itu bertujuan agar lebih menambah jumlah denda. Hadis hasan dari Tirmizi dan Ibn Majah. Jadi hukum denda dengan pembunuhan yang sengaja ni bukan cukup dengan 100 ekor unta saja. Bahkan ia akan tambah lagi denda yang lain dah. Supaya tambah jumlah denda berbanding dengan pembunuhan tidak sengaja tadi tak. Gitulah. Selanjutnya hadis tersebut dipraktikkan apa adanya. Hadis hasan hadis Tirmizi dan Ibn Majah lah. Selanjutnya hadis tersebut dipraktikkan apa adanya. Bahkan wali korban boleh bernegosiasi tak? Boleh berbincang untuk mengambil wang damai lebih dari apa yang disebutkan dalam hadis di atas. Pasti ada hak lebih. Ada hak lebih ni. Diat pembunuhan yang disengajakan wajib diambil dari harta pelaku. Dalam hal ini tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama sehingga akilah tak perlu ikut menanggung diat ganti rugi tersebut. Hal ini dikuatkan dengan hujah dan dalil sebagaimana berikut. Hadis riwayat Abu Rimsah At-Taimi. Dia berkata, aku pernah datang menghadap Nabi SAW bersama seorang anakku. Beliau lantas bertanya, ini anakmu? Aku menjawab, bersaksilah untuknya. Beliau menjawab, la yajni alika wa la tajni alihi. Ia tidak memikul dosamu dan kamu juga tidak memikul dosanya. Hadis sahih dari Abu Daud, An-Nasai dan Ahmad. Jadi dosa itu masing-masing tanggung. Keadaan hasad dia dah. Jadi orang pelaku tu lah yang tanggung dah. Tambah-tambah dia ni pisau sengaja, bukan tak sengaja hak sebenarnya. Hujah kedua, dalil kedua, pelaku pembunuhan sengaja tidak memiliki uzur alasan untuk minta maaf sehingga diatnya tidak boleh diperingatkan dengan dibebankan kepada akilah anak beranak. Sepatutnya tiangga sendirilah dah gitu. Dalam kes pembunuhan disengajakan, pembayaran diat juga tidak boleh ditunda-tunda diansur-ansurkan pembayaran, dan ini adalah pendapat jumhur ulama. Ikan bayar setokos sekaligus. Selain mazhab Hanafi kata apa lagi? Kerana ketentuan awal menyatakan kewajipan pembayaran diat secara kontak secara sekaligus sementara beransuran dalam pembunuhan tidak sengaja ditetapkan kerana berpaling dari ketentuan awal berdasarkan ijma' sahabat dan kerana alasan untuk meringankan pelaku. Sampai akhirnya juga dibebankan pada akilahnya. Sedangkan pelaku pembunuhan disengaja berhak untuk diperberat sehingga diatnya pun diambil dari hartanya bukan ditanggung oleh akilahnya. Mazhab Hanafi kata tak apalah. Lebih 3 tahun pun. Lebih kurang 3 buat serupa dengan pembunuhan tak sengaja dah. Yang penting dia kena bayar. Tu mazhab Hanafi lain kata tak boleh. Dia mesti bayar sekaligus. Yang kedua dah. Diat dalam kes tindakan kejahatan selain pembunuhan. Diat ni kita bicara sini ada diat ganti rugi serupa nyawa. Ada tidak dah. Diat ganti rugi juga diwajibkan pada tindak pidana, hukum pidana, hukuman jenayah pidana ni aniaya selain pembunuhan jika kisas telah gugur dan tidak mungkin dilaksanakan kisas. Adapun hal yang mewajibkan diat ganti rugi dalam konteks ini terbagi menjadi 3 macam. Pertama, diat anggota badan. Secara garis besar ulama fiqh sepakat bahawa tindak pidana, hukuman jenayah ni, hukuman jenayah berupa pemotongan anggota badan seseorang yang tidak memiliki pasangan hanya satu seperti hidung, lidah, zakar, batang zakar, tulang sulbi jika sampai menyebabkan terhentinya aliran sperma dan sejenisnya mewajibkan pembayaran diat secara penuh. Sedangkan barang siapa yang merosak, mencederai anggota badan yang memiliki pasangan seperti mata, telinga, tangan, kaki, bibir, payudara, testis dan sejenisnya maka perlu perincian. Jika seorang merosakkan keduanya sekaligus maka ia wajib membayar diat penuh. Tapi jika merosak salah satu ini maka ia hanya wajib membayar separuh diat. Sementara itu barang siapa yang merosak anggota badan yang terdiri dari 4 macam seperti pelupuk mata dan bahagian pinggir pelupuk mata maka masing-masing dari keempatnya memiliki tanggungan diat.
dan setiap satunya bernilai 1/4 diyat. Adapun anggota badan yang berjumlah 10 seperti jari-jari, tangan dan kaki, jika dipotong keseluruhannya maka diyatnya pun dibayar penuh. Masing-masing jari dihitung 1/10 diyat. Sementara itu tiap ruas jari hujung dihitung 1/3 dari diyat jari. Adapun pada jari yang punya 2 ruas, maka masing-masing ruas dikenali setengah diyat. Namun ini hanya khusus pada ruas ibu jari sahaja. Ini BCDT ruas ibu jari. Pengerosakan semua gigi juga menuntut diyat yang sempurna. Masing-masing gigi dikenai diyat 5 ekor unta. Diyat di sini hanya bersifat global saja dan masih banyak sub pembahasan lain dijelaskan dalam kitab-kitab fiqh. Lihat Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah. Adapun ketentuan dasar dalam pembahagian di atas dan patokan yang menjadi acuan kesepakatan ulama adalah keterangan yang terdapat dalam surat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikirim kepada penduduk Yaman melalui Amr bin Hazam. Dalam surat tersebut beliau menulis, wa inna fin nafsi ad-diyah mi'atan minal ibil wa fil anfi idza u'iba jad'uhu ad-diyah wa fil lisan ad-diyah wa fil syafatain ad-diyah wa fil baydatain ad-diyah wa fil dhakari ad-diyah wa fil sulbi ad-diyah wa fil 'ainain ad-diyah wa fil rijli al-wahidati nisfu ad-diyah fil ma'mumati thuluth ad-diyah wa fil ja'ifati thuluth ad-diyah wa fil munaqqilati 15 min al-ibil wa fi kulli usbu'in min al-asabi' min al-yadi wal rajli 10 min al-ibil wa inna ar-rajula yaqtula bil mar'ah. Diyat nyawa adalah 100 ekor unta. Hidung yang dipotong dihitung batang hidung tu juga memiliki diyat. Lidah memiliki diyat, kedua bibir memiliki diyat, kedua testis memiliki diyat, zakar memiliki diyat, tulang sulbi memiliki diyat, kedua mata juga memiliki diyat, satu kaki dikenai separuh diyat. Luka makmumah ni luka sampai menembuskan otak, itu selaput otak yang membungkusnya. Luka makmumah dikenai 1/3 diyat. Luka jaifah, al-jaifah ialah luka yang sampai ke lambung, ke belakang, tembus ke belakang, baik tembus melalui dada, punggung atau perut, juga melalui sisi kiri samping kanan atau melalui dubur, itu dipanggil al-jaifah. Dikenai 1/3 diyat. Luka munaqqilah, iaitu luka yang sampai memecahkan tulang dan memindahkannya dari posisinya semula ke posisi yang lain, baik tulang tersebut sampai nampak ataupun tidak. Ini panggil munaqqilah. Luka munaqqilah dikenai 15 unta. Setiap jari dari jari-jari tangan dan kaki dikenai diyat 10 unta. Dan laki-laki boleh dihukum mati jika membunuh wanita. Hadis mursal hadirat Malik, An-Nasai dan yang lainnya. Aku, yakni Abu Malik tuai kitab ni, katakan sanad hadis ini dhaif, tapi sebahagiannya yang tetap diamalkan sebab sebahagian kandungan hadis tersebut disahkan oleh hadis yang lain sebagaimana berikut. Diriwayatkan dari Ibn Abbas, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, diyatul asabi'il yadain wa rijlaini sawa'un fi kulli usbu'in 10 min al-ibil. Diyat jari-jari kedua tangan dan kedua kaki adalah sama. Masing-masing jari dikenai diyat 10 ekor unta. Hadis sahih dari Abu Daud, At-Tirmizi dan Ahmad. Diriwayatkan dari Amr bin Shu'aib dari ayahnya, dari datuknya, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fil asabi 10. Jari-jari dikenai diyat 10 unta. Hadis hasan dari Abu Daud, An-Nasai dan Ahmad. Diriwayatkan dari Ibn Abbas, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadhihi wa hadhihi sawa wa hadhihi sawa al-khinsar wal ibham ad-darsu was-saniyatu. Ini dan ini sama, jari kelingking dan ibu jari, gigi geraham dan gigi seri. Sama nilai dia lah. Hadis sahih dari Bukhari, Abu Daud, An-Nasai, At-Tirmizi, Ibn Majah dan Ibn Majah. Diyat luka pula. Luka-luka. Pertama, luka-luka di sekitar kepala dan wajah. Ini sijaj, dipanggil sijaj. Jumhur ulama fiqh dari kalangan mazhab Hanafi, Maliki, Hambali juga salah satu pendapat dari mazhab Syafi'i berpendapat bahawa tidak ada diyat muqaddarah yang sudah ditentukan nominalnya, tahapnya pada luka-luka di bawah kategori luka al-muwaddihah, iaitu luka harisah, damiyah, badi'ah dan mutalahimah dan simhaq. Penjelasan tentang luka sijaj telah disebutkan dalam bab jenayah.
Yang ditetapkan wajib pada dalam pidana hukuman luka-luka adalah keputusan pengadilan. Kerana memang dalam luka-luka tersebut tidak ada ganti rugi yang telah ditentukan tahapannya dah. Setengah mananya. Namun juga tidak mungkin dibiarkan tanpa ganti rugi sama sekali. Sehingga yang diperlukan di sini adalah keputusan pengadilan. Hal luka sikit-sikitnya. Rawdatul Talibin dan Mughni. Jadi dimasukkan dengan keputusan pengadilan di sini adalah sesuatu yang diberikan kepada korban dari harta pelaku berdasarkan ijtihad hakim dan atau perkiraan orang-orang yang berkompeten, yang mahir di bidangnya tersebut. Ibn Munzir menjelaskan setiap ulama yang kami hafal hadis dan riwayatnya sepakat bahawa keputusan pengadilan berlaku jika ada seorang tertimpa luka. Dia tidak memiliki kadar diat yang ditentukan nominalnya, tahapnya. Jika seorang budak berapakah harganya sebelum ia tertimpa luka ini atau sebelum ia terkena pukulan tersebut? Jika dia harganya adalah 100 dinar, maka tanyakan lagi berapakah harganya setelah ia tertimpa luka ini dan lukanya sembuh. Jika dikatakan harganya 95 dinar, maka wang yang wajib bagi pelaku untuk diberikan pada korban adalah 1/20 dinar, 1/20 diat. Tapi jika jawab harganya 90 dinar, maka yang wajib dibayar pelaku adalah 1/10 diat. Tadi 1/20, ni 1/10 diat. Sedangkan tambahan ataupun kekurangannya dihitunglah sendiri lebih kurang. Al-Ijma' karya Ibn Munzir. Adapun luka-luka kategori muwaddahah, hashimah, munaqqalah dan amah, maka masing-masing luka itu memiliki kadar diat tertentu yang sudah diaturkan secara nominal. Luka muwaddahah. Para ulama sepakat bahawa diat dalam luka muwaddahah adalah 1/20 diat, iaitu 5 ekor unta. Hal ini jika korban adalah seorang lelaki muslim dan merdeka. Rujuk Ibn Abidin, Jawahir Iqlil, Rawdah dan Mughni. Diriwayatkan dari Amr bin Shu'aib dari ayahnya dari datuknya, dia mengatakan Nabi SAW bersabda, wa fil asabi 'ashrun 'ashrun wa fil mabadihi 5 5. Luka jari-jari dikenai diat 10 ekor unta. 10 unta. 10 unta lah jari-jari ni. Sedangkan pada luka muwaddihah adalah 5 unta. 5 unta. Kurang sikit daripada jari, putus jari itulah dah. Ini luka saja 330. Hadis Hasan, hadis Abu Daud, hadis Nasa'i, Tirmizi dan Ibn Majah. Dalam surah yang terima Umar bin Hazam dari Nabi SAW dijelaskan bahawa diat dalam luka muwaddihah adalah 5 ekor unta. Dalam hal ini tidak ada perbezaan antara lelaki dan perempuan. Diriwayatkan dari Ibn Mas'ud mengenai luka yang menimpa lelaki dan perempuan. Mereka berdua, lelaki dan perempuan, memiliki hukum yang sama terkait luka muwaddihah. Namun pada luka lainnya adalah separuhnya. Ketentuan ini dinyatakan oleh kalangan mazhab Hanbali. Itu perbahasan lah, detail. Luka hashimah dah. Rujuk Jawahir al-Iqlil, Nihayatul Muhtaj dan Mughni. Ini istilah-istilah luka lah dalam setengah mana dah. Muwaddihah setengah mana berat-berat dah ni dah. Set-set berat ni pun dia tidak sama dengan putus teguh dah. Putus jari teguh, putus tangan teguh ni berat lagi. Ni hak kira rendah sikit lah, walaupun berat dah. Tidak ada dalil dari hadis maupun ijma' yang menjelaskan tentang batasan ganti rugi dalam luka hashimah. Oleh kerana itu para ulama fiqh masih berbeza pendapat mengenai batasan tersebut. Jumhur ulama fiqh berpendapat bahawa diat dalam luka tersebut adalah 1/10 diat, iaitu 10 ekor unta. Ini adalah pendapat kalangan mazhab Hanafi dan Hanbali serta merupakan salah satu versi pendapat dari Imam Syafi'i. Jika luka tersebut sampai menampak ke hidung, menampak ke tulang. Pendapat ini juga merupakan pendapat tersendiri di kalangan mazhab Maliki serta diriwayatkan dari Zaid bin Sabit, Qatadah dan Ats-Tsauri. Sedangkan jika luka hashimah tidak sampai menampakkan tulang, menurut kalangan mazhab Syafi'i, diatnya hanya 5 ekor unta. Namun ada pula yang mengatakan diatnya sesuai dengan keputusan hakim. Sementara itu Ibn Munzir menjelaskan ketentuan yang wajib dilakukan dalam luka hashimah adalah keputusan pengadilan. Sebab memang tidak ada dalil dari hadis ataupun ijma' yang menjelaskan hal tersebut, sebagaimana luka-luka yang labelnya di bawah muwaddihah. Ini adalah pendapat lain yang berkembang di kalangan mazhab Maliki. Di samping itu juga ada pendapat ketiga yang menyatakan bahawa diat luka tersebut adalah 1/10 diat dan ditambah setengahnya, iaitu 15 ekor unta lah, 15 ekor unta. Luka munaqqilah pula. Rujuk Ibn Abidin, Rawdatul Talibin dan Mughni. Tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama bahawa diat yang wajib dalam luka munaqqilah adalah 1/10 diat, 1/10 diat lah. Ditambah setengahnya, iaitu jadi 15 ekor unta. Ibn Munzir bahkan melansirkan ijma' ulama dalam hal tersebut. Adapun dalil yang dijadikan sandaran dalam ijma' tersebut adalah keterangan yang terdapat dalam hadis
Riwayat Amr bin Hazam, luka munakilah diaknya 15 ekor unta. Hadis mursal. Luka Ma'munah dan Amah. Menurut jumhur ulama dari kalangan mazhab Hanafi, Maliki, Hambali dan pendapat terkuat dari kalangan mazhab Syafi'i, diat ganti rugi yang wajib dalam luka tersebut adalah sepertiga diat. Hal tersebut didasarkan kepada hadis Amr bin Hazam, luka Ma'munah diatnya sepertiga diat. Rujuk Jawahir Al-Iqlil, Ibn Abidin, Radat Talibin dan Al-Mughni. Sementara itu, pendapat lain berkembang di kalangan mazhab Syafi'i dan yang dikutip oleh Imam Nawawi dan Al-Mawardi menyatakan bahawa diat ganti rugi dalam luka tersebut adalah sepertiga diat ditambah keputusan pengadilan. Lebih kurang dah. Okey, luka dari mirah. Ni jenis luka lah, berat sedang mana dah. Ni kau kurang ada tak? Dari mirah adalah luka yang sampai melewati kulit ari sahaja dah. Tembus ke kulit hingga merobek selaput otak ke kepala dah. Pada umumnya luka seperti ini boleh mengakibatkan korban meninggal dunia. Oleh kerana sebahagian ulama fiqh tidak menyinggung luka ini dalam bahasa mengenai luka-luka di atas. Ini berat juga. Akan tetapi jika korban tidak sampai meninggal, maka jumhur ulama fiqh, yakni kalangan mazhab Hanafi, Maliki dalam salah satu pendapat yang lebih kuat, kalangan mazhab Hambali dalam satu versinya, dan kalangan mazhab Syafi'i dalam versi pendapatnya yang paling kuat, menegaskan bahawa diatnya ganti ruginya sama dengan diat luka Ma'munah, yakni sepertiga diat. Jaga 33 ekor tu, lebih kurang itu kata tak. Sementara itu, pendapat lain yang berkembang di kalangan mazhab Syafi'i dan Hambali menyatakan bahawa yang wajib dalam luka damirah adalah sepertiga diat ditambah keputusan pengadilan. Sedangkan dalam versi lain yang berkembang di kalangan mazhab Maliki dinyatakan bahawa hukuman yang wajib diterapkan terkait luka damirah adalah keputusan pengadilan. Habis saja tak. Okey, luka pada selain wajah dan kepala. Rujuk Jawahir Al-Iqlil, Ibn Abidin, Radat Talibin, Al-Mughni. Kalangan ulama fiqh sepakat bahawa tidak ada kewajipan untuk membayar ganti rugi pada luka-luka selain luka di atas. Pula dah. Kecuali luka jaifah. Akan tetapi hukumannya wajib terapkan terkait luka-luka tersebut adalah keputusan pengadilan. Maksudnya tidak ada ketetapan khusus bayar ganti rugi itu atas pemerintah lah dah. Putus dalam Dewan Undangan Negeri ke Dewan Parlimen ke kata-kata yang mana memutuskan hukum yang sesuai lah. Hal ini dikarenakan tidak adanya dalam syariat yang menjelaskan hal tersebut dan sangat sulit mendefinisikan serta mengira-gira ganti rugi tersebut. Terkait dengan luka jaifah, iaitu luka yang sampai ke lambung, baik melalui perut, punggung, dada ataupun lainnya, para ulama telah sepakat bahawa tindak pidana pada luka tersebut mengharuskan pembayaran sepertiga diat. Hal itu terjadi secara sengaja maupun tidak sengaja. Dalam hadis riwayat Amr bin Hazam dinyatakan diat luka jaifah adalah sepertiga diat. Kalangan ulama fiqh bersepakat bahawa jika luka jaifah tersebut sampai menembus ke bahagian lain, maka berarti dihitung 2 lubang. Dan diatnya menjadi 2/3 diat. Kalau 2 kali tekan kak, tembus 2 kali diat dah. 2 kali diat, 67 ekor tu lah. Banyak kali dah. Diat penghilangan fungsi dan manfaat organ tubuh. Rujuk Al-Mawsiyah Al-Fiqhiyah. Ketentuan dasar dalam pidana hukum pengerosakan fungsi organ tubuh dan mental adalah jika seorang merosakkan kesempurnaan fungsi organ atau menghilangkan keindahan yang menjadi standard kesempurnaan bagi manusia, maka hal tersebut mewajibkan diat ganti rugi secara sempurna. Sebab dari satu sisi, hal itu sama saja dengan merosakkan jiwa dah. Kerana dari sisi kejiwaan atau mental, organ yang rosak tidak lagi boleh memberikan manfaat secara sempurna kepada seorang. Di samping itu, merosak kejiwaan sama saja dengan merosak diri seorang secara keseluruhan. Sebagaimana halnya memberlakukan ketentuan umum ini dalam menentukan diat organ tubuh, maka diterapkan juga dalam kes menghilangkan mental atau fungsi. Itulah ereksi wajatannya. Kandungan bagi wanita, pendengaran, penglihatan, kemampuan mencium bau, mengecap rasa dan meraba sesuatu. Hal ini berlaku jika hanya fungsi organ yang rosak, sementara organ itu sendiri masih utuh lagi, masih ada lagi. Adapun jika organ dan fungsi organ tersebut rosak secara bersamaan, maka diat yang wajib hanyalah satu. Namun jika tersebut rosak secara bersamaan, maka diat yang wajib hanyalah satu. Namun jika keduanya rosak kerana 2 tindakan kejahatan yang berbeza, maka diat masing-masing dari keduanya disesuaikan dengan tuntutan keadaan. Lihat penjelasan lebih lanjut mengenai masalah ini dalam kitab-kitab fiqh. Sekali suruh rujuk kitab fiqh juga. Detail lagi lah. Pergi dalam detail tanpa dalil yang jelas, dikira istihad. Dan kita boleh ubah di zaman moden ni. Diat janin, ganti rugi janin. Diat janin yang meninggal keguguran kerana kejahatan yang dilakukan
dilakukan pada ibunya yang muslim adalah ghurrah. Nah, ni dia gocoh mak budak ni sampai gugur janin dah. Dipanggil ghurrah dah. Keadaannya sama saja baik janin tersebut terpisah dari ibunya dan keluar dalam keadaan meninggal atau meninggal dalam kandungannya lagi. Begitu juga baik kejahatan itu terjadi secara sengaja maupun tidak sengaja. Baik yang melakukan adalah ibunya sendiri ataupun suami ibunya, dan baik janin itu lelaki maupun perempuan. Tak kira siapa-siapa pun dah. Ibn Abidin Ad-Dasuqi Asnal Matalib dan Mughni. Ghurrah ghurrah ni tak hak bunuh janin di perut ni adalah dendanya, diatnya 1/20 diat, 1/20 diat ni. Yang ini 5 ekor unta dan tidak ada perbezaan di sini antara janin lelaki ataupun perempuan. Semuanya sama. Jadi ghurrah di dalam hadis adalah budak lelaki atau perempuan. Para ulama menentukan ukurannya dengan 1/10 diat sebagaimana disebutkan dalam beberapa hadis. Ini kata 1/20. Tapi ada kata 1/10 ni, 1/10 diat. Dalil yang terkait dengan hukum ini adalah hadis-hadis berikut. Diriwayatkan dari Abu Hurairah. Dia berkata, 2 wanita dari Bani Huzail terlibat pertengkaran. Kemudian salah satunya melempari yang lain dengan batu hingga terbunuh berserta janin yang ada dalam perutnya sekali. Keluarga wanita yang terbunuh itu pun perkarakannya ke hadapan Rasulullah SAW. Beliau pun menetapkan bahawa diat ganti rugi janinnya adalah seorang budak lelaki atau perempuan. Sementara diat wanita itu beliau serahkan pada akidahnya. Dan hartanya diwarisi oleh anaknya serta orang yang bersama mereka. Hadis sahih dari Bukhari dan Muslim. Gitulah dah. Yang kedua, dalil kedua, diriwayatkan dari Al-Mughirah bin Syu'bah bahwasanya seorang perempuan dipukul oleh madunya. Madu dah. Dengan gagang kayu tenda. Guna kayu lah dah. Hingga tewas. Matilah sementara ia tengah mengandung. Hal itu pun dilaporkan kepada Nabi SAW. Akhirnya beliau menetapkan asabah wanita pelaku pembunuhan mestilah menanggung diat janin berupa ghurrah. Asabah wanita pelaku pun itu pun protes. Apakah kami beri diat pada bayi yang belum makan, minum, sedar atau menangis? Ini adalah sesuatu yang sia-sia. Rasulullah SAW menjawab, saj'an mislu saj'al a'rab. Apakah ini sajak seperti sajak orang-orang Arab Badui? Hadis sahih hadis Muslim dan Ahmad. Jika wanita hamil tersebut adalah seorang kafir muahad, ahli kitab, zimmi ataupun majusi, yakni orang yang banyak yang berhad dilindungi, maka diat janinnya adalah 1/10 diat ibunya. Kerana janin wanita muslimah juga diganti dengan 1/10 diat ibunya, serupa je dah. Sehingga hukum yang sama juga diterapkan kepada janin wanita kafir, serupa je dah. Rujuk Al-Mughni. Jika seorang wanita hamil melahirkan bayinya dalam keadaan hidup, namun kemudian bayi itu meninggal akibat tindak kejahatan sebelum ini, maka menurut kesepakatan ulama, diatnya adalah diat yang sempurna, sebab sejatinya pelaku telah membunuh manusia yang hidup. Ad-Dasuqi, Mughni Mu'tash dan Al-Mughni. Adapun jika bayi tersebut lahir dalam keadaan meninggal setelah ibunya meninggal akibat kejahatan yang menimpanya, maka para ulama berbeza pendapat dalam masalah tersebut. Pertama, kalangan ulama mazhab Hanafi dan Maliki menjelaskan diat hanya berlaku untuk ibunya, sedangkan bagi janin tidaklah berlaku, sebab kematian ibu menjadi sebab kematian janin. Lantaran janin tersebut tercekik kerana kematian ibunya. Pendapat kedua, kalangan mazhab Syafi'i dan Hanbali menyatakan kematian ibu mewajibkan diat juga. Sementara kematian janin mewajibkan ghurrah. Ghurrah tu lain bagi dia dah. Sebab janin tersebut meninggal kerana tindak kejahatan dan diketahui jelas dengan keluarnya dari perut ibu. Sehingga ia wajib mendapatkan ketanggungan sendiri. Sebagaimana hanya ketika ia dilahirkan ibunya yang masih hidup. Alasan lainnya, bagaimanapun bayi yang lahir adalah manusia yang diwarisi. Sehingga ia tidak masuk dalam tanggungan ibunya. Sebagaimana halnya jika ia keluar dari perut ibunya dalam keadaan hidup. Pendapat yang kuat. Aku yang itu kitab yang Malik katakan pendapat kedua lebih kuat. Maksudnya pendapat diat tu mak dia mati, diat mak dia. Ghurrah ni diat janin dia, sukulah dia. Merujuk pada zahir hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu tersebut. Wallahu alam. Jadi ghurrah ni kata 1/10 kata, 1/20 kata. Kita ambillah 1/10 diat dia. 1/10 diat ni 10 ekor unta dah. Kalau 1/20 5 ekor unta gitulah. Walaupun janin tak hidup, dia tentu hidup lagi, dikira kena bayar diat juga. Penyebab tu adalah kepada pembunuh atau pelaku lah. Okay, habis itu kita masuk lepas ni bab bunyuk. Setakat tu saja. Wallahu alam. Subhanakallah bihamdika, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.